bersama Harith Iskandar. Yeah. Funniest person in the world. Yes. Datang dari Malaysia. Bukan dikatakan funniest person in the world. Laugh Factory. Funniest person in the world. Tak boleh kan? Okay. Maybe okay. In half the world. Abang memang kelakar abang untuk saya. You're my world. Oh, tiba-tiba. Tapi tak apa. Nabil, saya berterima kasih selalu kat Nabil sebab Nabil memang selalu cakap saya kelakar. Itulah sebabnya dia selalu curi joke saya. Tapi tak apa. Tak apa, it's okay. It's all about the money. It's all about the money. Bang, tahniah abang. Terima kasih. Kerana mengharumkan nama Malaysia, tuan-tuan dan puan. Ini dia. Yang tanpa kita sedari, tiba-tiba top keluar berita, keluar surat khabar, keluar dekat internet semua. Funniest, Love Factory, funniest person in the world datang daripada Malaysia. Tiba-tiba tak tahu ke? Sebelum tu tak tahu. Tak tahu. Memang awak tak ikut saya. Masa sebelum tu macam biasa je. Masa menang tu, yes. Dia dah menang. Abang dah menang baru dia follow. Sebab dengan cerita, menang banyak duit. Sebenarnya memang ada prize money, tapi $100,000 US tau. Tapi ada syarat. Oh, saya terpaksa pergi ke US 10 kali. Tiap-tiap kali pergi kena kutip $10,000. So macam ansuran, macam pergi balik. So setakat ni kosong. Maknanya betul lah masa dia nak announce hadiah tu, you just 100,000 USD, but we gonna pay installment. Yes, macam tu. Betul. Secara ansuran. Memang betul. $10,000. Tapi ini untuk meningkatkan nama saya kat sana supaya saya pergi ke US buat show kat sana, buat tour kat sana. At least kurang pergi 10 kali. So akan ada Harith Iskandar punya tour di... Akan adakan tour di sana bersama... Tak ikut. Tak perlu bawa gas kan? Bawa beg boleh lah. Boleh. Bang, muka ni memang biasa bawa beg. Jangan risau. Ini memang muka orang tengok pun. Memang muka budak bawa beg. Tak apa. Saya tahu. Yang ini tolong saya bawa beg saya. Oh, okay. Yeah. Well. Tapi Mira ada soalan yang serius. Mira ada soalan serius? Yang serius. Wow. Tolong tanya Mira soalan yang serius. Serious. Seriously? Okay, tak adalah. Soalan ni biasa je lah. Okay, tanya. Soalan biasa. Okay, tanya. Soalan biasa je lah. Apa perasaan abang bila dinobatkan sebagai Love Factory funniest person in the world? Sebab kita tahu abang kalahkan 88 orang pelawak di seluruh dunia. Daripada 56 negara. Sebenarnya bila saya dinobatkan, saya dapat tahu yang saya menang tu. Sebenarnya saya cool je. Kat luar cool lah. Kat luar macam ni. Kat dalam. Tak, memang excited lah. Memang excited. Sampai butang-butang saya. Buka. Yeah. So, 10 tour di US? 10 kali. Patah balik 10 kali. Sebenarnya belum sebelum dirancangkan lagi. Macam kita tengok apa playback tadi. Yep. Masa saya sampai dekat airport, saya pun terkejut juga yang ada ramai sangat orang kat sana. Saya pun macam tak biasa lah. Tak biasa lah. Macam malu sikit. So abang, what's next? Selain pada tour, ada any new coming? Abang ingat tak dulu abang ada buat konsert Harith Iskandar dekat Stadium Putra? Are you going to do that again? Ya, tahun 2014 saya buat Stadium Putra Bukit Jalil. So waktu tu 9,000 orang memenuhi stadium. Betul. Mungkin saya akan buat satu lagi show yang besar-besaran macam tu. Yes. Mungkin at the end of next year lah. Tapi 2017 adalah tour of the US untuk membawa nama Malaysia dan stand-up comedy Malaysia ke US. Go! Wow. Saya ada beberapa joke yang boleh digunakan di US lah. Boleh. Ada ke? Ada. Saya, tapi joke yang pertama yang Nabil akan ke US bulan 2 nantilah. Saya dapat tahu lah. Saya dapat itu joke yang pertama. Nabil pun ke US di bulan 2 ni. Dia akan pergi ke sana. Itu joke sangat tu. Tak faham bahasa Malaysia tau, Nabil. I know. Sebab tu saya ada translator.
Translator sana. Itu pun sign language je. Okey. Nabil tanya, faham tak? Macam tu. Okey bang, so yeah. 2017 dengan tour di US, lepas tu insyaAllah hujung tahun mungkin ada satu konsert besar-besaran. Mungkin. Kalau tapi sebelum tu untuk berterima kasih kepada semua orang yang telah mengundi untuk saya, awal tahun depan saya akan adakan satu makanan secara besaran for everybody. Abang buat open, terbuka. Open. Tapi bukan sebesar time waktu Nabil kahwin, itu 6,000 orang datang. Betul-betul. Nabil kahwin ke ICT, betul tak? ICT. Saya kahwin mewah. Mana sponsor, biasalah. Ini secara besar-besaran lah saya nak bagi. Nak berterima kasih kepada yang telah penghargaan yang telah mengundi untuk saya. So yang tu kalau orang nak join kena tengok apa punya Instagram, follow my Facebook ataupun Instagram my official one lah. Right. Okay. Nice. So sekarang ni bang, kalau yang untuk hujung tahun ni ada apa-apa tak? Kita kalau nak tengok abang perform kat mana-mana, saya dengar dua hari bulan ni. Dua hari bulan Januari ada. Saya pun tak tahu. Saya tak pasti apa projek dia. Yes. Saya dapat tahu yang saya telah dijemput untuk satu malam bersama Haris Iskandar. Bersama Haris Iskandar. Tapi saya tengok nama-nama yang tersenarai pun, Flynn terlibat. I know Ultimate terlibat. Nabil terlibat. Mungkin Nabil terlibat. You too? Me too. Mira, you nak terlibat? Are you coming? Yes, boleh juga. Boleh juga. Yes. Bawa beg Nabil, boleh. Tapi yang tu saya pun tak tahu. Saya tak terlibat dengan organisation. Saya datang aja, tunjuk muka. Oh, itu je kerja bang. Tunjuk muka balik. Wow. Tunjuk muka je. Wow. Nampak. Itu yang akan jadi bila you dinobatkan orang paling kelakar. Dia tunjuk muka je orang tu. Balik. Yeah. Tak payah buat job pun. Bang, terima kasih banyak. Thank you so much. Mungkin ada last word untuk semua sekali lagi ke? Last word. Last word kalau kita tengok kamus, last word di kamus adalah Zephyr. Z-X-Y-T-H-R. Itulah last word di kamus. Minta last word kan? Saya bagi last word. Kata-kata akhir lah abang. Kata-kata akhir. Untuk peminat. Kata-kata akhir saya nak mengucapkan selamat tahun baru kepada semua peminat saya. Dan selamat tahun baru kepada Mira dan Nabil. Dan juga kepada semua peminat-peminat meletup. Kita jumpa insyaAllah tahun 2017. Baik, terima kasih banyak Haris Iskandar.